apabila saya mencari kayu api tadi, saya jumpa satu pokok. Pokok tu bapak besar gila guys. Tada! Wah. Anak saya tak nak panas-panas. Berasak-rasak. Takkan tak nak makan. Wah. Allah. Allah, cair. Ah! Hai, Assalamualaikum guys. Welcome back to my YouTube channel again guys. Alif Aiman channel guys. So ya, dalam video kali ini kita akan buat 24 jam dalam bilik part 2 guys. Ya, mantap. Macam korang boleh tengok dalam video saya sebelum ni, saya dah buat room tour kan. So dalam video kali ini kita akan buat camping guys. Ya. Korang jangan tanya kenapa saya macam ni, sebab saya dah bosan dah ni. Sebab daripada petang tadi saya duduk kat dalam ni tak keluar-keluar, dah macam orang gila dah seorang-seorang dalam ni. Saya pun tak tahu nak buat apa. Dan sekarang kita akan buat camping. Sebelum tu time check, sekarang dah pukul mana handphone? So sekarang dah pukul 9.44 dah dekat pukul 10 dah. Ayolah kita buat camping. Sebab camping orang buat malam-malam kan, mana orang buat petang-petang. So ayolah kita buat camping guys. So guys, sebelum kita melakukan ekspedisi ni, kita mestilah ada kicap jali guys. Kalau tak ada kicap jali, kita terpaksa batalkan ekspedisi kali ni. Sebab kalau tak ada kicap jali, saya pun tak boleh makan. Tak ada. Sebelum tu kita kena ubah dulu kita punya apa binatang haram, apa binatang ni apa benda ni tempat penyangkut sangkut tuala apa itulah. Kita akan ubah binatang ni dengan kita punya tempat sembahyang guys. Sejadah apa semua ni kita letak tepi dulu. Sekejap baru kita letak kemah, kita buat api guys. Payah. Dan kita dalam ekspedisi kan, memang susah nak cari bekalan makanan apa semua. Memang payah. So kita akan pergi memburu ke apa ke, tengok macam mana keadaan kan. Kalau makanan tak cukup, kita pergi memburu. Sembang kencang guys. Ayo kita ubah apa semua dulu, baru kita pasang kemah guys. Cing. Ni benda ni tok bang. Yo guys, sekarang kita dah pun jumpa kita punya tempat untuk memacak kemah guys. Kita akan letak kemah dekat sini, dan depan kemah tu kita akan meletakkan api lah ya guys. Nampak tak? Sekarang ni dalam musim-musim Covid ni memang bahaya ya guys. Saya sangat banyak pengalaman guys dalam aktiviti masuk hutan apa semua ni. So guys, kalau korang nak masuk hutan boleh contact nombor saya kat bawah. Tak ada pun, tapi korang nanti korang DM kat IG, kita masuk hutan sama-sama guys. Kat sini nampak kita akan pacak kemah. And so ayolah kita ambil kemah dulu guys. Kita rembat kemah Alif Imran. Tak, sebenarnya saya dah rembat apa-apa. Ada dalam bilik ni. Dekat sini. Korang tak perasan ke? Tara, ada kat tepi ni. Ambil je lah. Tara. Dia punya batang ada kat belakang katil. Sabar jap. Korang sabar jap sini, saya pacak kemah. Sabar jap. Takkan semua nak tunjuk. Korang sabar jap boleh tak? Benda tu susah kot angkat. Korang sabar. Marah pula. Tara, ini dia punya batang. Tanam-tanam ubi tak perlu dibaca. Orang berbudi, kita berbahasa. Marilah kita pacak kemah guys. So guys, tada! Dah siap kemah. So actually kemah ni sebagai wayang saja. Saya tak ada pun nak masuk, nak tidur dalam kemah ni. Tapi boleh je nak masuk. Kita try masuk dulu Kemah ni dah lah kecil. Tak apa yang beli. Buat satu orang guys. Nampak? Ni kemah ni Imran. Bapak kecil je. Daripada tepi. Kecil je. Tapi boleh lah. Orang dah beli, kau banyak cekadar pula. Apalah. So korang boleh, kita akan masuk dalam kemah. Wow, tada, inilah di dalam kemah ya guys. Korang mesti tak pernah tidur dalam kemah kan? Saja. So guys, sekarang ni kita sudah memasang kemah. Aduh, terbalik, hancur. Duduk elok-elok. Kecil. So guys, sekarang kita dah pasang kemah. Lepas ni ayolah kita hidupkan api. Sekejap, saya nak kena pergi cari kayu api dan kita akan buat api. Kita akan gores-gores, kita akan buatlah api Kecing. Sebab saya nak makan kan. Kecing. So guys, sejuk gila guys. Saya tak tahu malam ni kenapa kat dalam hutan ni agak sejuk guys. Patut tak tutup aircon.
So guys, saya dah cuba mencari kayu api guys. Tapi apabila saya mencari kayu api tadi, saya jumpa satu pokok. Pokok tu bapak besar gila guys. Saya pun pergi. Saya pergi kat belakang pokok. Saya jumpa ni. Saya pun tak tahu macam mana benda ni boleh ada dekat belakang pokok guys. Benda ni ialah butanan gas. Butanan gas ni orang pakai untuk kat dapur orang pakai tu. Macam tu lah. Gas tu lah. Lepas tu saya pun peliknya. Mercik. Saya pun pelik. And apabila saya ambil, saya try gosok guys. Gosok selama 5 kali. 5 kali saya gosok, keluar jin. Jin tu tanya. Jin tu minta satu permintaan guys. Korang mesti tak percaya, tapi korang percaya je lah sebab saya dah bosan. So guys, apabila jin tu minta satu permintaan, saya dah nampak gas. Saya nampak gas, apa saya nak buat dengan gas ni? Kan? Bila saya dah tahu ada gas, saya try minta dapur guys. Ni tu dia. Dapur untuk camp guys. Dia main bagi. Dia main macam jin main bagi. Macam dah cerita. Saya pun tak tahu. Lepas dia bagi benda ni, dia pun hilang. Saya pun bersyukur lah sebab dapat benda ni kan. Tapi asal saya tak minta api tu lah. Tapi tak apa, kita nak try survival. Nampak? Dia bagi saya ni guys. Dia bagi saya dapur. Ni bukan dapur, ni memang alat untuk survival. Alat untuk orang camp-camp macam kita ni kan. Dia macam ni. Ni macam kita letak apa? Kita letak periuk atas ni apa semua. Guys, saya pun pelik guys. Dalam hutan ni korang jangan buat main Memang macam-macam benda ada. Korang kalau nak masuk hutan, kena hati-hati ya guys. Itu pesanan daripada saya. Kalau jumpa jin, kirim salam. So guys, kalau jumpa bentanan gas, gosok 3 kali. Itu saya punya tips kalau nak masuk hutan lah. So guys, sekarang ni kita pun dah ada dapur. Kita pun dah ada gas guys. Saya nak cari kayu api lah, tiba-tiba jumpa gas. Alhamdulillah lah, dia pemudahkan semua segala urusan. So guys, kita akan menggunakan butanan gas ni. Allah, macam mana nak pakai tu? Lupa tanya jin tadi. Macam ni. Dia masuk kot. Baik. Ush, dah bunyi. Sabar. Saya tahu ni. Tenang saja. Kita jolok Kita jolok. Pak, pum, dah masuk. Nampak tak guys? Betapa mudahnya korang kalau masuk hutan korang ada benda ni. Jadi kalau korang nak dapatkan benda ni, korang beli kat Shopee guys. Yang ni adalah Alif Imran punya, saya pinjam. So kalau maknanya Alif Imran tu jin lah. So guys, kalau korang nak beli, korang boleh tekan link kat bawah. Kemah ni pun tekan link kat bawah juga. Kain pelikat ni pun tekan link kat bawah juga. So guys, sekarang kita dah ada api. Kena pusing. Sabar. Kena pusing tu. Kena scam. Jin scam. Sekejap. Okay. Allahu Akbar. Api. Lihat guys, YouTube ni sensitif sikit. Bawah ni dia ada macam tempat buka. Slow sikit. Makin tinggi. Padam terus. So guys, kat bawah ni ada tempat buka dia. Kita buka. Kita letak. Macam ni pun dah okey dah. Nampak? Ini gila bagi terbakar rumah ni lagi nanya. So guys, sekarang kita dah ada api. And then saya ada kamera ni tak jauh sikit lah. Saya pergi kena kat api ni, terbakar lagi mampu. So kita bawa turun kamera sikit. Kamera ni tinggi-tinggi nak pergi mana? Kita ni ada biasa lah. So guys, saya tak tahulah ini keajaiban apa kan. Tiba-tiba guys, malam ni bintang kala ungu guys. Saya tak tahu guys, tiba-tiba bintang dia bertukar menjadi kala ungu. Korang tahu tak sebab apa? Saya pun tak tahu sebab apa. Jadi kalau korang tahu, korang komen kat bawah. Ini adalah satu keajaiban guys. Memang bahaya ni. So guys, sekarang kita dah ada api. So sekarang ni saya ada beli marshmallow dia tu. Ayolah kita membakar marshmallow. Kecing. And then marshmallow tu sebenarnya saya letak atas meja tu. Lepas tu Aryan duk minta. Memang buka. Saya pun tak tunggu saat nak buat video ni, tak pergi buka. Panas. Demai tak muka. Saya memang buka, memang nak buat video dulu. Dia pun okey. Lepas apa kata kita panggil Aryan lah. Supaya dia dapat makan bersama kita guys. Kecing. So guys, tada, kita dah ada Aryan. Saya panggil dia daripada pintu. Jadi dia duduk depan ni je. Nampak? Saya takkan keluar guys. Memang tak keluar pun kan.
So guys, kali ni kita akan bakar marshmallow guys. Tara! Ni hari nak makan sangat kan? Nak sangat buka ah. Sekejap belakang sikit. Okay. Mantap guys. Alright guys, ayo kita membakar marshmallow. Ha? Kain sejuk. Kain sejuk? Tak apa. Jom cepat, ada nak makan marshmallow. So guys, sekarang ayolah kita buat marshmallow. Tara! Ini marshmallow kan? Ya. Ni. Bukan. Oh, ini burger kan? Ha. Oh, ini burger guys. Ni kita akan bakar juga macam ni. Burger keping-keping. Ni memang nostalgia. So, Aryan pergi masuk dalam kemah, tidur. tak. So, sekarang ni kita bercamping lah guys. Balik nak balik? Ada kat atas. Oh, dekat atas kan? So, ini ialah marshmallow Maribo. Dia memang ada tanda halal dekat sini. Tada, dia halal Indonesia. Wah, sedap bau. Sedap tak? Sedap. Sedap kan? So, sekarang ni kita akan bakar pula marshmallow ni. Dia pernah tengok orang bakar marshmallow tak dalam TV? Pernah kan? Tak ada. Kat YouTube? Tak ada? Tak ada. Kita akan bakar marshmallow. Sorry. Tak kuat pula. Nak adjust ni susah. Okay, mantap. Kita akan bakar marshmallow ni. Camping kan? Orang memang selalu bakar marshmallow camping ni. Sedap tak? Wah. Oh, Didi pula terbakar. Tada! Wah. Anak saya tak nak panas-panas. Berasap-rasap. Taklah, tunggu sejuk dulu baru makan. Jadi hitam. Terbakar lidio. Jangan. Wow, kau tengok ah. Kita nak makan. Wah. Tada. Sedap. Sedap ya? Sedap. Sedap ni. Dia macam kriuk-kriuk di luar dan lemak berkrim di dalam. Dekat luar kan rasa berkriuk-kriuk. Ni. Rasa. Sedap. Kau dengar ni? Oh, bapak sedap tu. No, tercabut lidi. No, tercabut. Dia tak nak try bakar ke? Dia nak tu? Nak. Sekejap, memang nak try bakar sekejap. So, sekarang ni kita akan try bakar ni pula. Ini ialah Mana? Ini tak buka pun. burger. Gunting mana gitu? Nah. Tapi marshmallow tadi manis sangat lah. Kan, manis kan? Dia nak lagi ke marshmallow? Nak. Sedap sangat. Sedap sangat. Kan tak elok makan benda manis. So guys, sekarang ni kita akan bakar burger pula. Ni korang mesti tahu punya burger ni. Burger dalam pack. Yang masa kecil-kecil dulu selalu makan. Kita akan try. Kita akan cucuk satu-satu. Kita cucuk satu burger ni. Burger McD guys. Tak tahu, orang tak pernah bakar pun benda ni. Biasalah, palatau. Apa ni? Palatau. Apa dia? Tak tahu. So guys, sekarang ni kita akan bakar ni pula burger ni. Tada. Kita akan bakar benda ni pula. Tak tahu apa jadi. Wush. Lebih kurang macam marshmallow tadi. Tengok hasil dia. Berasak-rasak guys. Wush. Oh, meleleh. Tada. Hangit sikit. Biasalah. So ayo kita tak nak makan. Oh, dia rangut kat atas. Cuba dia tarik tau. Wow. Ni dia punya kulit. Itadakimasu. Ui, sedap lah. Sumpah sedap guys. Itadakimasu. Dua ni.
So guys, korang kena cuba binatang ni. Korang beli apa burger ni, korang bakar. Ui, sedap tu. Ada nak rasa? Sedap. Rasa. Tak masak pun sedap juga. Masak lagi sedap. Adik kalau makan daging, masak ke tak? Masak. Kan semua kena masak. Tapi memang sedap lah. Kita try satu kali. Sedap gila bang. Nah. Tak nak. Adik punya? Adik punya tadi mana? Nak makan dah. Nak makan dah. Nah. Tak bisa makan banyak-banyak ya. Nanti gigimu tak ada. Cuba tunjuk. Ada punya gigi. Dah patah. Kat dua kat bawah. So okay, kita akan masak sekali lagi. Sedap kan? Okay, kita akan try sekali lagi. Buka api dulu. Sedap kan? Rugi tak try. Tada! Ini saya punya ni. Ini adalah resepi baru. Camping guys. Korang kalau masuk hutan wajib ada burger marshmallow ni. Tu adik, sedap ni. Adik duduklah sini, nak pergi mana? Nak buang. Duduk lah, tak apa. Buang je dekat dalam tu. Buang tu. Wah, nampak tak guys? Oh, wah, belakang sikit. Nampak tak? Oh, sedap boh. Sedap boh. Lain macam tengok bentuk dia tau. Tak ada panas tu. Dia macam keruk-keruk tau. Orang selalu makan, dia selalu buka ni dulu tau. Oh wah, meleleh. Dia buka ni, lepas tu dia makan yang lembek tu. Tapi sekarang ni kita akan makan semua sekali. Sedap wah, lipas goreng kan. Lipas goreng. Marshmallow bakar nak? Rasa biar lambat sekali. Tak nak. I marshmallow saya. Nak. Nak marshmallow saja. Nah, biar. Sedap doh. Orang Kelantan cakap sedap doh guys. Korang kena try tu. Guys, kita akan try sekali lagi dengan marshmallow. Kita akan masak dia dengan sempurna. Orang cakap sempurna. Ada memang takut dengan api sikit. Lighter pun takut. Oh, hangit. Wah, perfect. Oh. Silap. Asal makan macam tu? Hancur. So guys, ini dia. Tada, marshmallow hangit. Okey, bau dia agak mantap. Oh, ya, dia tak keras lagi. Kita tunggu dia keras tu. Tada, sekejap kita akan tunggu dia sejuk sikit. Baru senang kita nak angkat dia punya kulit ni. Mantap guys. Let lu. So, ayo kita tarik. Kita makan. Tak tarik. Tada. Dah macam cheese lah. Sedap. Mantap. Ha? Pergilah. Baik guys. Siapa lah yang ajar bakar marshmallow kan? Ini mesti Mak Saleh kan? Kita ni banyak terpengaruh daripada Mak Saleh guys. Ish. Sedap. Mantap guys. So ada nak buat apa lagi? Camping selalu orang buat apa? Ada nak masak apa lagi kat sini? Tak tahu. Guys, sekarang ni kan saya nak buat macam mana kereta control? Ini dia kereta control. Saya nak try cucuk lidi. Mana lidi? Bijak guys, kreatif. Saya akan try cucuk lidi kat sini. Tak kisahlah macam mana pun. So try cucuk kat sini. Kita try sini kan. Lepas tu kita try letak marshmallow. Jangan marshmallow lah, kita letak burger lah. Daging burger.
Apa? Kenapa adik? Dia tahu. Tahu kan? Tahu kan? Tak tahu lagi. Oh, tak tahu. Pasti masak pakai kereta. Betul. So guys, sekarang ni saya dah siap macam ni. Saya akan bawa, korang akan tengok pada GoPro ni lah. Saya akan bawa kereta ni pergi membakar dan dia akan patah balik kepada saya lah. Okay, mantap guys. Ayuh kita mengenai bakarnya guys. Dek, jangan gerak, nanti kemah jatuh. Kena tak? Tak. Kena? Mantap guys. Kena. Allah! Terlanggar pula. Tak. Okey tak? Tak. Lagi lah? Bakar lagi lah? Belakang. Bakar lagi tak? Depan. Okey. Dah. Okey Nanti cari macam mana? Belum. Lagi? Okey. Mantap Belum. guys. Belum. Dah lah tu. Nanti cari. Dah. Dah. Okey. Mari kita kembali, kita tengok. Kembali ke siaran langsung. Oh, wow. Nak ke mana ni? Okey. Kita check dulu. Belum lagi lah, Dek. Oh, kena tukar ni. Tukar belah ni pula. Okey. Kita try sekali lagi. Dia tak terlalu masak sangat tau. Dia masak sebelah lah. Okey, mantap. Belum. Okey. Belum. Belum. Dah. Okey. Dah. Mantap kali guys. Belum. Dia Okey. sampai ada asap-asap dia. Ada asap-asap dia? Kencing. Wok. Adik jangan gerak. Allah, cair. Hangit terus. Hangit guys. So kita akan makan. Jangan. Kenapa jangan? Ikan ni panas. Ni boleh cabut. Kita buang yang hangit ni, kita makan dalam dia. Terus tu buang. Kat mana? Buang tu sampah. Sini ada tu sampah. Sedapnya. Guys, korang nak lagi kita orang buat macam tu? Tak apalah. Perak. Korang pun tak tahu nak buat apa. Masuk lah. Adik duduk dalam, dan try tutup. Duduk. Kucing. Adian, okey ke? Adian, mana Adian? Adian okey ke? Oh, ini tangannya. Aiman. Takut. Buka ni. Macam mana nak buka? Memang tak tahu nak buka. Sini. Macam mana? Habislah Adian duduk dalam perangkap. Okey, buka. Ini tangannya. Ini kepalanya. Aduh. Aduh, sakitnya. Aduh, sakitnya. Oh, tak buat apa-apa ni. Saya ni memang abang yang kelakar lagi. Memang kelakar kan? Memang kelakar? Bukan. So guys, itu sajalah untuk video kali ni, untuk part 2. And part 3 saya akan buat esok pagi lah. Lepas saya bangun tu, sebelum pukul 5, saya akan buat kolam guys dalam bilik. Kecil. Ada nak mandi kolam? Nak. Kita akan buat kolam kat dalam bilik. Nak? Ya, kita akan buat kolam dalam bilik esok bersamaan dengan baby crystal guys. So guys, kalau korang nak, korang tekanlah subscribe dulu. Korang turn on lah notification dulu.
Bagus kan, baru saya semangat sikit guys nak buat ni. Kalau korang tak turn on notification, korang tak subscribe, korang tak komen, saya rasa sedih and saya rasa tak bermaya guys. So guys, itu saja untuk video kali ni. I hope you guys enjoy the video. And ya, jangan lupa solat, jangan tinggal guys. Itu saja sebab kita dah akhir zaman kan. So guys, ayo untuk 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 macam mana nak cakap balik? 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 Oh, kenyang makan marshmallow. So guys, bye bye.